Quick tips pasal composition, macam aku pernah cakap dalam video sebelum ni, bila orang tengok gambar kau, kau kena pastikan mata viewer akan terus tengok kepada subjek. So macam frame ni, aku ialah subjek. Dan lagi satu, pasal macam mana nak buat orang tengok subjek kau first, ialah subjek kau mesti adalah yang paling terang, ataupun yang paling besar, ataupun yang in focus. So macam mana kalau ada benda lain yang lagi besar, lagi terang, ataupun yang lebih in focus. Contohnya macam lampu sebelah ni, dia lagi terang. Dan lagi satu yang aku nak draw mata kau ialah kepada HH sebelah ni. So sekarang kita ada 3 point of interest. Aku, lampu sebelah ni, dan juga HH sebelah ni. Okay, cara aku create frame tu supaya mata kau tak serabut tengok ialah dengan aku create rectangle ni. Alright, boleh jadi sama ada macam ni, ataupun maknanya HH ni kat sini dan lampu ni kat sini. So aku akan create rectangle apa? Triangle. Okay, macam ni kalau aku straight, macam ni straight, maknanya dia tak berapa menarik lah. Kalau aku diri, bagi aku dia nampak lagi menarik lah. Aku dapat benda ni masa aku tengok cerita Citizen Kane. Aku tengok macam mana dia susun subjek dia, dan aku perasan semua subjek, benda yang point of interest dalam framing dia, semua akan jadi bentuk triangle. Dia tak semestinya straight, dia mungkin macam ni sikit, dia mungkin macam ni sikit, ataupun dia mungkin macam ni sikit, dia mungkin macam ni. Tapi yang penting dia akan jadi triangle. Dan kadang-kadang ada beberapa triangle juga. Dan kadang-kadang triangle within the triangle. Contohnya macam aku sekarang, so aku bentuk triangle, dan point of interest aku sekarang ni pun bentuk triangle juga. So yeah. Okay, sebelum start aku rasa aku nak buat thumbnail dulu, sebab aku selalu ambil thumbnail yang tak berapa best sangat. So macam ni kot. Okay ni. Aku rasa kalau aku letak duit sikit, orang mesti suka tengok kan. Sekejap. Baru orang tengok macam babe, fotografer kaya. Ni je duit ada dalam wallet aku. Duit tak negara mana-mana, aku simpan. Alright, so hari ni sebenarnya aku nak cakap pasal Pixieset. Pixieset ni ialah website untuk online gallery yang kau boleh bagi kepada klien kau untuk dia share link tersebut dengan kawan-kawan dia, ataupun dia boleh download semua gambar-gambar tu, ataupun dia boleh favorite gambar-gambar mana yang dia nak masukkan dalam album. Okay, dulu aku pakai WeTransfer atau Dropbox untuk bagi kepada klien aku gambar. Tapi satu masalah dia ialah sebab presentation dia tak berapa cantik. Okay, Pixieset ni dia buat gambar kau macam blog, tapi yang bestnya ialah sebab dia private. Maknanya website kau lebih kepada portfolio kau. Ada certain gambar yang kau nak tunjuk kat website, ada certain gambar yang kau tak nak upload kat website. Tapi bila kau bagi WeTransfer, gambar dia, presentation dia tak berapa cantik. So Pixieset ni akan membuatkan presentation kau cantik, dan yang paling best ialah sebab dia boleh share link tu dengan kawan-kawan dia. Alright, so ni aku bagi kau contoh macam mana presentation Pixieset tu. Okay, kalau kau perasan kat sini, dia macam blog sikit. So presentation dia kemas, tak macam WeTransfer. So WeTransfer atau Dropbox dia akan buat gambar kau bersepah-sepah dan klien kau kena tengok satu-satu. Dan susah dia nak share gambar-gambar tu dengan kawan-kawan dia. Bila kau bagi link macam ni, dia akan lagi mudah untuk dia tengok gambar dia dan dia share link dengan kawan dia. Okay, function yang aku paling suka sekali dengan Pixieset ni ialah bila klien kau favorite gambar mana yang dia suka, kau akan dapat semua data tu. Okay, aku bagi kau contoh sekarang. Contohnya, aku ni ialah klien yang aku nak tengok gambar ni sekarang lah. Okay, so aku akan favorite beberapa photos. So favorite, so aku masukkan email aku lah. Okay, let's go. Okay, contohnya dia favorite gambar ni. Cara nak favorite photos dia pula begitu senang. So klien kau cuma perlu klik heart button kat mana gambar yang dia suka. Contohnya macam ni, dia suka ni. Okay, dia suka ni. Kita like beberapa lah untuk nak menunjukkan rupa dia macam mana nanti. Alright, ni aku like random je. So mungkin kadang ada. Okay, kau pula sebagai owner kepada online gallery tu, kau boleh view apa yang dia favorite kan. Contohnya macam ni sekarang. Okay, ni tengok email dia, a@a.com. Ni yang kita favorite kan tadi lah. Okay, lepas tu kau boleh klik action, Lightroom copy list. So kau angkat ni semua ni, dia punya mana yang dia like, kau copy,
kau pergi kat Lightroom, kau tekan Command F, kau tekan Contains kat sini, any searchable field, kau paste. Nanti dia akan keluar mana gambar yang klien kau pilih saja. So biasanya gambar ni aku akan export lagi sekali, dan kemudian aku akan buat album berdasarkan gambar ni sahaja. Sebab itu gambar yang dia nak masukkan dalam album. Okey, itu saja untuk minggu ni. So kalau korang ada soalan, korang boleh letak kat komen. Kalau korang suka boleh like. Kalau rasa nak share, boleh share dengan kawan-kawan. Dan yang paling penting, jangan lupa subscribe. Okey, bye-bye.